Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum as-sihha wal 'afiyah. Istami'u jadidan. Ya Nair. Ya Nair. Fabroir. Fabroir. Maris. Maris. Ibril. Ibril. Mayu. Mayu. Yunyu. Yunyu. Yulyu. Yulyu. Augustus. Augustus. September. September. Oktober. Oktober. November. November. Desember. Desember. Asyuhur al-miladiyah. Ya Nair. Ya Nair. Fabroir. Fabroir. Maris. Maris. Ibril. Ibril. Mayu. Mayu. Yunyu. Yunyu. Yulyu. Yulyu. Augustus. Augustus. September. September. Oktober. Oktober. November. November. Sambar. Di sambar. Sanaktafi bihadzal qadar. Jangan lupa ulang dan ulang. Syukran jazilan ala musyahadatikum. Ma'assalamah wa ila liqa'.